Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in uh, Bersyukur pada Allah subhanahu wa ta'ala Kita pada pagi ini dapat bersama-sama lagi Dalam uh, sesi Tadabbur Al-Quran uh, Setiap muka surat Alhamdulillah hari ini kita akan uh, bersama-sama Di muka surat 576 InsyaAllah Uh, hari ini 24 hari bulan Februari tahun 2021. Uh, hari ini adalah hari Rabu. Alhamdulillah moga-moga pertemuan kita pada pagi ini, siri uh, sesi kita pada pagi ini akan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan akan memberikan sedikit uh, daripada ilmu daripada al-Quran ini. Moga-moga dia akan menjadi panduan uh, kepada kita insya-Allah. Hari ini kita akan bersama-sama di surah Al-Muddaththir ayat 4 ayat 18 hingga 47 insya-Allah. Surah Al-Muddaththir iaitu daripada muka surat 576. Eh uh, insya-Allah hari ini kita adalah akan membaca sambungan daripada apa yang telah kita uh, tadabbur sebelum daripada ini iaitu awal surah Muddaththir di mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah menceritakan salah seorang daripada penjahat-penjahat lah kita kata orang-orang yang menentang Nabi sallallahu alaihi wasallam di Makkahul Al Mukarramah pada masa itu iaitu Al Walid ibn Al Mughirah. Jadi Al Walid ibn Al Mughirah ini adalah seorang penentang yang hebatlah bersama-sama dengan Abu Jahal bersama-sama dengan penentang-penentang yang lain dan dia ini telah mereka-rekakan kan mencipta mereka ini telah bermusyawarat di satu tempat bernama Darun Nadwah iaitu tempat permesyuratanlah eh di Mekah pada masa itu di mana mereka ini sentiasa berkumpul dan mereka ini sentiasa berbincang eh, apakah perkara-perkara ataupun bentuk-bentuk yang mereka akan lontarkan eh, kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi ertinya <coughs> mereka ni berbincang eh, mencari satu perkataan yang sesuai lah untuk menakutkan manusia supaya manusia ramai ni orang-orang ramai takut kepada uh, Nabi ni dan supaya mereka ni akan lari tujuannya daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sambungan yang kita baca pada pagi ni adalah sambungan daripada cerita tersebut iaitu Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan a'udzubillahi minasyaitonirrajim innahu faqara wa qaddar. Innahu faqara wa qaddar. Fa qutila kai faqaddar. Summa qutila kai faqaddar summa nazar summa abasa wa basar summa adbara wastakbar faqala in hadza illa sihrun yusar sadaqallahul azim kita baca pada awal muka surat ini pada hari ini dan kita akan dapat lihat eh kita akan dapat tengok bagaimana Allah Subhanahu wa taala menggambarkan sifat yang sedang berlaku kepada Al-Wali Ibn Al-Mughirah iaitu dia sedang berfikir jadi seolah-olah kita boleh gambarkan dia berfikir termenung berfikir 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 eh? dalam keadaan proses lah, mereka sedang berbincang ni. Jadi Allah SWT ceritakan innahu fakara. Fakara Maknanya berfikir. Qaddara maknanya ialah menentukan. Mana yang sesuai, mana yang sesuai itu qaddara. Qaddara iaitu mengira-ngira. Kalau ikutnya lah mengira-ngira iaitu mengira apa? Ha mana eh mana satu dan eh? mana satulah yang paling sesuai ya. Eh? Ha, ah itu qaddara. Oh yang ni tak sesuai. Yang ni tak sesuai. Jadi sebab itulah kita sebut uh, dalam sesi sebelum tadi pada ni ada tiga cadangan eh ataupun ada empat cadangan aa, yang disebutkan oleh orang-orang tu orang-orang yang dalam meeting mereka tu yang pertama mengatakan uh, saya hekut jadi dia pun berfikir dia, tu, dia, dia, pun kodar kodar Hmm, sesuai tak sesuai Muhammad ni kita katakan dia ni sebagai uh, tukang sihir kemudian tukang tenung kemudian pawang kemudian tukang tukang apa ni tukang syair eh? penyair penyair jadi mereka berfikir-fikir jadi Allah Subhanahu Wa Taala kata apa fakutila fakutila kaifa qaddar Allah Allah Taala kata fakutila artinya ahlaka artinya laknatlah kan luina ha, jadi maknanya laknatlah mereka ini ataupun binasalah maknanya fakutila erti kutila ni artinya dibunuh kan tapi erti di sini ialah maksudnya ialah luina celakalah dia bagaimana dia boleh berfikir bagaimana dia boleh mengukur-ngukur dia memberi pula ukuran kepada Muhammad ni dia menentukan pula eh apa yang sesuai untuk Muhammad summa kutila kaifa qaddar Allah Taala ulang lagi eh summa celakalah dia ni kaifa qaddar macam mana dia boleh membuat keputusan berfikir apa yang baik apa yang tak baik ni summa nazar kemudian dia tu berfikir pula selepas dia berfikir kemudian tu selepas dia pergi lepas tu dia pun nazar nazar ni maknanya berfikir pula berfikir lagi melihat sana melihat ada pendapat kata nazar sini yang maknanya dia melihat iaitu melihat pandangan orang-orang yang sedang bercakap di depan dia tu iaitu orang-orang keliling dia lah iaitu orang yang sedang mesyuarat tu summa nazar summa abasa wa basar kemudian dia Abasar memasamkan muka, mengerutkan muka. Jadi Abasar dan Abasan ni hape-hape perkataannya tapi mempunyai mimik muka. Eh, iaitu mimik muka yang berlainan. Mimik muka, yang mengerut-ngerut dia kata eh. dalam dalam terjemahan lah ataupun dalam bahasa dalam apa ni uh, tafsir dalam bahasa Arab pun dia kata begitu juga. Eh. Abasar muka yang masam, kemudian basar iaitu yang mata dia, iaitu apabila nak menunjukkan macam tu kan. Ha, dia nak menunjukkan bahawa dia benci pada sesuatu benda tu. Suma so, adbara takbar. Kemudian dia bukannya nak ikut kebenaran. Adbaro. Adbaro membelakangi kebenaran. Dan kemudian itu istagbaro. Dia tu merasa, merasa sombong. Merasa ego. Dengan apa yang dia ada tu Faqala in haza illa sihrun yuksar. Akhirnya dia berkata apa? Dia kata bahawa tidak adalah. Muhammad ni. Maknanya dia sedang memilih kan. Maka dia dapatlah satu resolusi lah. Kita katakan. Resolusi apa? Yang dikatakan oleh Al-Wali Ibn Mughirah. Iaitu. Dia kata bahawa Muhammad ini adalah merupakan sihir. Seher mana? Yuksar. Yuksar ni kalau kita guna perkataan iaitu maksur. Eh. Maksur ni satu benda yang kita dapati dari orang orang sebelum daripada kita. Ha, kalau maksurat tu ialah himpunan-himpunan doa-doa zikir yang telah dikumpulkan oleh ulama' yang diambil daripada sirah Nabi yang diambil daripada sunnah. Ha, jadi maknanya situ kan? Jadi yuksar situ ialah satu benda yang diwarisi. Satu benda yang diambil daripada orang-orang terdahulu. Kata, jadi inilah kesimpulan yang dia buatlah. Yang paling tepatlah dia katakan. Jadi Nabi Muhammad ni adalah sahir in hadza illa qaulul bashar. Benda ni semua ni adalah kata-kata orang terdahulunya. Dia ambil daripada mana Muhammad ni kan. Ah ha, ni bukan bukan wahyu dan sebagainya lah dia kata kan. Jadi Allah Taala kata apa selepas daripada tu? Sa'uslihi saqar. Nescaya aku akan masukkan usli ni makna udkhil, makna aku akan masukkan dia ke dalam saqar. Jadi Allah Taala gunakan perkataan ni saqar ni ialah maknanya satu menunjukkan kepada nama, satu nama neraka. Jadi Allah Subhanahuwataala terus bertanya kan. Kamu tahu tak apa tu saqar? Wama ma adraka jadi itu untuk menunjukkan takut orang tak berfikirkan ataupun orang sedang berfikirkan apa sakor? eh ha? siapa dia sakor? ha jadi Allah Taala terus tanya kan apa dia sakor tu kamu tahu Wama ma adraka la tubki wala tazar Allah Taala terus, Ta terus menceritakan sifat sakor tu iaitu dia ni la tubki la tubki ni maknanya yang tidak meninggalkan baki maknanya ha dalam bahasa Arab pun dalam bahasa Melayu pun baki kan maknanya satu benda yang mana dia tak tinggal langsung kalau dia makan tu makan habis maknanya la tubki kalau dia bakar tu bakar habis. Tidak ada debu, tidak ada apa semua hampir tangan, kaki, ke rambut semua dia makan. Jadi neraka sakar ni Allah Taala kata la tubki wala tazar. Tazar ni makna meninggalkan. Makna dia tak meninggalkan apa-apa pun. Eh, langsung dihabiskan semua. Lawahatul lil bashar. Lawah ayat 29 eh iaitu ertinya ialah membakar ataupun asal maknanya ialah apabila satu benda yang mengubah satu benda lain dan kemudian menukarkan benda tu menjadi hitam jadi itu nama dia lawahah lawahah daripada al -lawhu. dia ni adalah sirah mubalarah daripada al yang mengubah jadi maknanya dia tu lawahah mengubah membakarlah di sini ertinya sebab neraka tu membakar lawah lil bashar bashar tu ialah maknanya kulit luar manusia eh kulit jadi maknanya dia membakar sebagaimana yang disebutkan eh di dalam ayat-ayat yang lain dia membakar membakar ni lah yang luar satu yang yang luar ini yang menyakitkan manusia kan lawahatul lil bashar alaiha tis'ata asyar kemudian Allah Ta'ala sebutkan bahawa di atas sakar itu ada malaikat ada 19 ada angka 19 disebut sini angka 19 eh. Kan. dia tak sebut lagi apa ha, jadi apabila turunnya ayat ini maka orang-orang kafir ni pun bermain-main lah eh. Kan orang-orang musyrik ni, ni di Mekah ni mereka pun sibuk lah kan terutama Abu Jahal terutama ada seorang tu bernama Kaldah Ibn Usaid ha, nama dia Kaldah Ibn Usaid ni, ni dia ni seorang yang sombong lah kita kata kan dia kata 19 19 alah beginilah dia kata aku ambil 17 kau orang ambil kau semua ambil dua aku aku sebab Kaldah ni dianggap sebagai orang yang kuat lah kan kalau lembu tu dia boleh lawan dengan lembu tu kan nampak kan. ni orang lain tak boleh tapi dia boleh jadi dia nak konon-konon dia kata 19 je aku ambil 17 kau ambil dua kau orang semua ni maknanya disebutlah kepada geng-geng dia tu kan penjahat-penjahat Mekah ni kata kau orang ambil dua jadi jadi Allah Subhanahu Wa Taala selepas daripada tu menurunkan ayat selepas daripada tu itu ayat 21 ayat ayat Itu ayat, ayat 21 apa Allah Taala kata kamu ingat nak cerita yang lebih kurang Maknanya ni kan kita dulu kan iaitu kamu ingat kamu ingat dia ni macam manusia macam lembu ke ni kan maknanya satu benda yang atas dunia ni tak kan Allah Taala katakan wama ja'alna ashabal nar illa malaikah yang menjaga neraka tu khazanah neraka tu khazanah tu yang maknanya penjaga-penjaga neraka tu bukannya manusia bukannya benda-benda yang lemah yang ada atas dunia ni tetapi dia adalah malaikah kamu tahu malaikah ni apa kan malaikah tu yang menghancurkan kaum ad menghancurkan kaum samud menghancurkan kaum soleh menghancurkan tu mana dengan sekali sekali hentam macam dia semua hancur kamu ingat kamu ni dia tak tahu kan dia ingat ini macam manusia ke yang boleh dikalah-kalahkan 17 2 ni kan. Jadi Allah Taala kata, Wa ma ja'alna ashaban nar illa malaika." Tidak adalah yang menjaga neraka tu melainkan apa? Malaikat Malik. "Wama ja'alna iddatahum illa fitnatan lillazina kafaru." Dan kemudian Allah Taala sebut nombor-nombor tu. Janganlah ingat nombor-nombor tu main-main number kan. Number tu sebenarnya adalah untuk menguji. Jadi bila Allah Taala sebut nombor, oh kita pun duk fikir sikit banyak sikit banyak kan. Sama seperti yang sebelum daripada ni Surah Muzzam kan Separuh pun kan Allah Ta'ala yang lebih tahu Jadi sekarang ni kan Apabila kita sebut Allah Ta'ala sebut 19 ni Awak jangan ingat nombor 19 tu kan Mudah je kan Hancur je 19 ni Tak 19 ni malaikat tau tak Malaikat ni macam mana kan ha, Jadi Allah Ta'ala kata Allah Ta'ala tidak jadikan bilangan Nombor-nombor tu Melainkan untuk menjadi ujian Ujian kepada orang-orang kafir tu Nak tengok macam mana sikap orang kafir tu dan semua nama-nama tu liyastaiqinallazina utul kitab Allah Taala nak tambahkan eh nak tambahkan apa nak tambahkan dengan dengan sebutan tu adalah untuk menguji orang beriman supaya orang-orang beriman tu orang-orang yang dapat alkitab tu buat untuk menguji orang-orang yang diberi al-Quran ah wazdadallazina amanu imana orang orang yang beriman pun akan bertambahlah iman mereka wala yartaballazina utul kitab wal mukminun dan mereka tidak ragu-ragu sebab apa ini datang daripada Allah Subhanahu wa taala wal yaqul fi qulubihim maradun wal kafirun madza Allah bihadza masala Allah taala sebutkan dan apabila dia sebut nama ni Allah taala kata maka semua ni akan menjadi ujian untuk siapa untuk orang beriman orang tak beriman jadi orang beriman pun lias taikin lias taikin maknanya bertambah yakin lagi mereka tapi orang-orang kafir orang kafir dan orang yang sakit ada penyakitlah hati mereka penyakit dalam hati ni penyakit kufur penyakit tak percaya penyakit penyakit apa-apalah ada kuman ada masalah kan ha, dalam hati mereka ni mereka ni tak percaya kepada Allah Subhanahu Wa Taala ni maka mereka akan maza aradallahu bihaza masalah mereka akan berkata apalah ni apa nombor-nombor ni Allah Taala buat contoh nak contoh ni apa benda ni ha, jadi mereka lagi mereka lagi tak nak terima lah ha, dengan nombor-nombor itu kan kazalika yudillullahu mayyasha Allah Taala kata macam itulah macam itulah kan Allah Ta'ala sesatkan orang-orang yang sesat ni Wayahdi man orang yasha Orang-orang yang dapat hidayat Dia akan dapat hidayat Maka Wama ya'lamu junuda rabbika illahu Jadi sekarang ni tentera Allah Dan dikatakan kata junuda rabbik Tentera Allah Tentera Allah ni macam mana ha. Jadi Allah Ta'ala kata Yang tahu tentang tentera Allah ni Bagaimana hanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala Ha. Yang apa ni ha yang apa ni yang yang kita kata apa? yang tahu tentera Allah ni siapa malaikat tentera Allah ni apa maknanya semua yang hebat-hebat tu kan wa ma ya'lamu junudara rabbika illahu. kecuali dia saja yang tahu tentang kehebatan dia kalau kamu tak tahu kamu diam sudahlah kan ha. sepatutnya kamu percaya kan ini datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala wa ma hi illa zikra lil bashar semua ni nak jadi peringatan kepada manusia Ha, jadi ada orang tanya tadi kan siapakah uh, yang tadi Nama dia Kaldah Kaldah eh. bin Usaid uh, Nama dia Kaldah bin Usaid Yang sombong sangat tu Yang dia kata dia ni kuat dia yang boleh mengalahkan lembu Mengalahkan apa tu kan dia lah Dia kata kan ambil aku ambil 17 uh, Kau orang ambil uh, 12 kan okay? ha, Jadi itulah uh, sebenarnya daripada ayat ni yang Kita boleh faham apalah Iaitu Allah Ta'ala nak tunjukkan tanda kekuasaan dia Allah Ta'ala nak uji orang-orang yang beriman Allah Ta'ala nak uji orang-orang kafir ni kan akhirnya ialah orang-orang beriman bertambah iman mereka inilah datangnya daripada Allah dan Allah Ta'ala sebutkan bahawa tentera Allah Ta'ala dia sahaja yang tahu manusia ni tak tahu ok jadi seterusnya Allah Ta'ala selepas daripada tu ayat yang ke-32 ayat 32 Allah Ta'ala kata apa kalla wal qamar kalla kalla di sini kalau kita terjemahan biasa adalah sekali-kali tidak tapi makna di sini adalah maknanya adalah untuk membatalkan kalam sabik iaitu membatalkan kalam sabik iaitu nak kata apa yang orang-orang kafir kata tu semua tu tak betul jadi sebab tu kata kala kala ni kalau ikut makna ya, kalau ikut terjemahannya yang diberikan oleh Syekh Abdullah Basmah dia kata ialah sebenarnya ha, itu makna di sini kan jadi kala sebenarnya demi bulan ha, jadi Allah Ta'ala bersumpah dengan satu perkara yang pertama saya lihat Allah Ta'ala kata kala dah sebenarnya demi bulan wal-layli iz adbar dan demi malam apabila telah berlalu nak pergi nak meninggalkan eh malam apabila nak meninggalkan iaitu apabila nak meninggalkan apabila siang tu datang kemudian Allah Taala kata wassubhi iza asfar dan juga subuh apabila dia mula kalau kita kata Menguneng menzahirkan eh ha, mula nyata subuh tu mula nampak ha jadi kita kalau berfajar kita akan nampak subuh tu mula timbul kan nama dia fajar sadik jadi oh tu nak datang siang dah tu ha Allah Taala kata tu wassubhi iza asfar Ha, dan apabila subuh demi subuh apabila dia telah menampakkan dirinya diri subuh tu lalu Allah Taala innaha ha, inilah yang Allah Taala nak sumpahkan Allah Taala sumpahkan apa yang Allah Taala nak katakan apa Allah Taala nak beritahu Allah Taala nak beritahu innaha yang tak betul tu apa yang tak betul tu innaha la'ihdal ihdal kubar innaha di sini ertinya ialah neraka sakar tu neraka sakar tu ayat yang ke-25 eh ayat yang ke eh, macam 35 ayat 35 Allah Taala kata neraka sakar tu bukan main-main eh satu bukan benda yang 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 yang, yang apa yang kecil la ihdal kubar satu benda yang sangat besar nazirun lil bashar neraka ni akan menjadi nazir sepatutnya neraka ni menjadi nazir kepada manusia ya. ha, jadi atas tadi tu ada juga bashar sekarang ada juga perkataan bashar sekarang kadang-kadang makna bashar ni ialah makna kulit kerana basyar ni maknanya ialah manusia tu sendiri eh. Kulit tu kulit manusia lah kan Tapi kadang-kadang maknanya ialah kulit manusia Manusia tu sendiri Jadi di sini maknanya manusia Sepatutnya menjadi naziran lil bashar Neraka ni, neraka sakon ni, Sepatutnya menjadi peringatan eh? Menjadi ingatan eh? Menjadi amaran kepada manusia ni Sepatutnya Liman sya'aminkum an yataqaddam au yata Bagi sesiapa yang nak yataqaddam Ataupun yata'akhar Yataqaddam sini ialah makna orang yang nak maju ke depan Untuk melakukan amalan soleh. Ia ya tak akhar artinya apa? Orang yang nak lari ke belakang dan nak pergi kepada kekafiran. Maknanya sini kan, dia ni menjadi menjadi salah satu daripada perkara-perkara yang sepatutnya menjadi nazir kepada kita. Peringatan kepada kita kan. Kita ni takut pada Allah, lalu kita pergi terus menuju kepada Allah, takut kepada sakar tu. Dan ataupun, dia ni tak main-main saja kan. Main-main maka artinya dia ni lah kufur lah kepada Allah Subhanahuwataala. Jadi Allah Taala kata liman syaa minkum neraka sakar ni menjadi peringatan kepada orang-orang yang kepada kamu semua ni sama ada kamu ni nak takut pada Allah ataupun nak lari nak mencela Allah taala mengutuk apa yang disampaikan oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam kullu nafsin bima kasabat rahinah. kemudian Allah taala kata ayat 38 kullu nafsin setiap manusia setiap diri itu bima kasabat dengan apa yang dilakukan dengan apa yang diusahakan rahinah bergantung maknanya marhuna sini. maknanya apa-apa yang kita apa-apa yang yang kita dapat nanti adalah sebenarnya bergantung pada apa yang kita usahakan pada hari ini jadi Allah Ta'ala sebut di sini perkataan ini untuk menunjukkan apa bahawa manusia itu yang masuk neraka itu, tu kerana adalah kerana amalan mereka eh, bukannya kerana itu keadilan Allah Subhanahu SWT kullu nafsin bima kasabat rahina semua benda itu bukan kerana mereka lakukan kerana apa yang mereka buat kerana, kerana itulah maka Allah Ta'ala hukum mereka eh, bukan sebab lain kan Ha, jadi Allah Ta'ala kata semua yang itu tu masuk neraka tu kena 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 azab tu kerana apa kerana benda tu kerana apa yang mereka lakukan di atas dunia jadi Allah Ta'ala kata yang selamat ni ialah apa illa ashabal yamin kecuali yang selamat ni ialah orang-orang ashabal yamin orang-orang yang golongan yang kanan kita kata fi jannatin yatasaalun mereka ini di dalam syurga mereka ini bertanya-tanya ada setengah ulama kata iaitu apabila mereka keluar kadang-kadang ada di kalangan mereka dia masuk neraka dulu kemudian apabila mereka masuk neraka mereka pun keluar bila mereka keluar masuk ke syurga mereka pun bertanya mana kawan kita apa yang terjadi dulu apa yang apa yang dah terjadi ni apa mana kawan kita yang mereka tak keluar-keluar lagi ke ha, jadi Allah Taala kata mereka ni yatasaalu anil mujrimin dari tentang tentang orang-orang yang mujrim tu ha, ataupun ada kata dalam syurga tu mereka bertanya mana kawan kita tu mana ataupun mereka ni boleh bercakap ada yang riwayat katakan mereka pun bertanya tentang orang mujrim yang pada masa itu yang dalam neraka tu kenapa? Kenapa kamu ni masuk neraka? Bukan kami kamu dulu di atas dunia bersama dengan kami, berjalan bersama dengan kami, makan bersama dengan kami kan, bekerja bersama dengan kami. Tapi kenapa kamu ni masuk neraka? Jadi Allah Taala sebutkan masalah kakum yaitu mereka bertanya, masalah kakum fi saqar? Apa yang menyebabkan kamu ni masuk neraka? Masalah kakum, apa yang memasukkan? Salakah tu maknanya berjalan, maknanya yang memasukkan menyebabkan kamu ni masuk dalam saqar qalu lam nakun minal musallin Allah Taala pun berceritakan bahawa mereka pun menjawab jadi bagaimana boleh bercakap itu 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 wallahu alam bisawab kan macam mana mereka boleh bercakap di antara ahli syurga dengan ahli neraka itu Allah Taala semua boleh buat kan kita katakan ha, bagaimana dan sebagainya kan jadi Allah Taala beritahu cerita kan yang menyebabkan mereka masuk neraka ni mereka, mereka pun mengakulah lah iaitu lam nakun minal musallin kami dulu tak semayang Allah Taala wajibkan kepada kami kami semayang kami tak semayang jadi ingatlah kita kan orang-orang yang duduk di atas dunia ni kita yang masih duduk di dunia ni kan kita ingatkan meninggalkan satu sembahyang adalah satu benda yang sangat besar dosanya di sisi Allah Subhanahu wa taala jadi boleh menyebabkan orang tu masuk neraka dan neraka itu adalah kesakor Allah Taala kata lam nakum musallin mereka kata Allah Taala ceritakan mereka kata mereka sebab kami tak sembahyang kemudian walam nakunu taimul miskin dan yang keduanya tidak memberi makan kepada orang miskin. Maknanya ada orang miskin mereka biarkan saja. Ada orang kelaparan mereka biarkan saja kan. Ha, jadi ini pun salah satu benda yang memperingatkanlah kita kan. Yang pertama sembahyang, yang kedua memberi makan kepada orang miskin. Maknanya memberilah maknanya pada harta kita tu bukan harta kita, milik kita sebenarnya kan. Allah Taala beri pada kita melalui kerja kita, melalui usaha kita, keuntungan bisnes kita dan sebagainya, sebenarnya bukan milik kita. Ha, itu yang halal tu. Kalau yang haram entahlah. Apatah lagi kan. Yang halal, yang halal pun sebenarnya bukan milik kita tapi Allah Taala nak berikan saja kepada kita. Allah Taala nak minta kita supaya kita ni menderma, kita beri ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala dengan memberi makan kepada orang miskin dan kemudian wa kunna nakhudhu ma al khaidin kesalahan yang ketiga. Ialah kami ni ni bergeluman bersama-sama dengan orang-orang yang salah. Nakhudhu ma al khaidin. Khaidin ni orang yang bergeluman duduk bercakap benda-benda sia-sia, duduk bergeluman benda-benda sia-sia, orang buat maksiat, kami pun duduk bersama juga kan. Kadang-kadang kami tak buat maksiat tapi kami berduduk bersama. Duduk bersama tu pun adalah satu kesalahan sebenarnya kan. Yang sepatutnya dan kemudian yang ke yang keempat Allah Taala sebut sifat mereka lagi wa kunna nukazzibu biyaumiddin. Kami pula lepas tu mendustai yaumiddin. Jadi inilah akibatnya kan. Jadi setengah ulama kata semua tu kesalahan tidak semayang, kesalahan tidak memberi makan kepada orang miskin, kesalahan bersama-sama dengan penjahat-penjahat duduk bercerita, duduk bersama-sama untuk melakukan maksiat ataupun bercakap tentang maksiat dan sebagainya, semua itu adalah sifat-sifat orang-orang kafir. Nah, setengah ulama kata macam tu kan, iaitu apa ni? Bah tapi bagi kita kan iaitu sifat-sifat itu kita kena ingatkan Allah sifat-sifat yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang menceritakan bahawa perbuatan-perbuatan ini dia akan menyebabkan kita ni masuk neraka. Yang dinamakan sebagai sakor tu. Hatta atana al-yaqin. Dia kata kan. Kami ni tak percaya. Sehinggalah. Bila kami mati. Bila nampak azab tu. Barulah. Al-yaqin di situ ertinya ialah al-maut. Eh. Jadi bila mati. Barulah nampak kan. Nampak syurga. Nampak neraka. Nampak azab Allah Ta'ala. Barulah pada masa tu kami sedar. Tapi apa guna? Tak ada guna dah bila dah mati kan. Jadi insyaAllah. Sebelum kita ni mati. Kita semua ni kita dan uh, bersama-samalah kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kembali melakukan solat, kembali beriman, kembali yakin, kembali semua insya-Allah moga-moga Allah Taala memelihara kita semua dan memandu kita semua kan. Itulah uh, kesimpulan daripada apa yang kita boleh dapat daripada mukaswat 576 pada hari ini. Moga-moga Allah Taala akan menjadikan kita ni dan menjadi sahabat-sahabat kita semua dan menjadi seluruh orang Islam dan juga menjadi seluruh manusia insya-Allah. Supaya dapat peringatan ini dan kita akan menyampaikan kepada mereka insya-Allah. So satu cara yang paling mudah ialah dengan memberikan link ini kepada semua supaya mereka dapat dengar apa yang terkandung dalam muka surat ini dan seterusnya daripada seluruh Al-Quran insyaAllah aku lukau lihaza wa astaghfirullahal azim li walakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi khus illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawasaw <tik> bilhaqi wa tawasaw bis sabra